Salam sejahtera. Manis bertudung peminat doa Diana Daniel istiqomah. Cantik bertudung ramai peminat mendoakan Diana Daniel mengekalkan imej wanita muslimah. Petaling Jaya berkongsi gambar mengenakan hijab. Pelakon Diana Daniel dihujani pujian dan doa semoga terus mengekalkan imej muslimah. Diana tak nama lengkapnya Diana Daniel Denny Bison, 32, muat naik gambar dia memakai tudung dan abaya berwarna jingga mewarnai di Instagram semalam. Pelakon itu bagaimanapun tidak menjelaskan atau menyatakan butiran terperinci mengenai tujuan tampilan dengan image sekian sedemikian dalam perkongsian berkenaan. Sementara itu, menjengah bahagian ruangan komen, bahagian komen ramai pengguna media sosial mendoakan ibu dua anak itu terus istiqomah berhijab. Masya Allah, cantik betul. Semoga Tuhan membuka pintu hati untuk kekal istiqomah dan mendapat reda Allah. Semoga cantik. Semoga kekal istiqomah dan teruskan dengan gaya sebegini, berseri dan cantik. Harap dapat diteruskan antara komen peminat di Instagram.